09NT.com. 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 21 21 22 22 23 23 24 24 FYN25 26 26 27 27 28 28 29 29 30 30 31 31 32 32 33 33 34 34 FYN35 36 36 37 37 38 38 39 39 40 40 41 41 42 42 43 43 44 44 FYN45 FYN45 46 46 47 47 48 48 49 49 FYNFZIG FYNFZIG 1 und DFYNFZ 1 und DFYNFZ 2FYNFZIG 2FYNFZIG 3FYNFZIG 3FYNFZIG 4FYNFZIG 4FYNFZIG FYNWUNFYN 6YNFZIG 6YNFZIG 7 und DFYNF 7 und DFYNF 8 und YNFZIG 8 und YNFZIG 59 59 60 60 61 61 62 62 63 63 64 64 FYN65 FYN65 66 66 67 67 68 68 69 69 70 70 71 71 72 72 73 73
74. 74. FYN75. FYN75. 76. 76. 77. 77. 78. 78. 79. 79. 80. 80. 81. 81. 82. 82. 83. 83. 84. 84. FYN85. FYN85. 86. 86. 87. 87. 88. 88. 89. 89. 90. 90. 91. 91. 92. 92. 93. 93. 94. 94. FYN95. FYN95. 96. 96. 97. 97. 98. 98. 99. 99. 100. 100.